Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Haluan Malaysia, kini berada di Hotel Angkasa Royal di Pekan dalam program penyerahan bantuan kemanusiaan untuk bangsa tsunami di Palu. Jadi bersama-sama kita ni ialah Yang Hormat Datuk Muhammad Ghazali, adalah merupakan timbalan pengarah Jabatan Agama Islam di Pahang. Jadi pada kesempatan kali ini kita ingin menemu ramah Yang Hormat Datuk di atas bagaimana kerjasama dan bagaimana peranan atau komitmen daripada Jabatan Agama Islam di Pahang dalam membantu saudara kita yang ditimpa musibah di sana. Jadi saya silakan Yang Hormat Datuk untuk menyampaikan apakah komitmen daripada Jabatan Agama Islam dan juga apakah nasihat Yang Hormat Datuk di atas peristiwa yang berlaku supaya kita semua mengambil iktibar daripada peristiwa itu. Silakan Datuk. Saya bagi pihak gerakan di Jabatan Agama dan juga seluruh masjid negeri Pahang, pertama sekali kita sangat bersimpati dengan saudara kita di Palu, di Sulawesi yang terkena dengan bencana gempa bumi dan yang melibatkan kerosakan yang berlaku. Dan keseluruhannya, mereka adalah, kita dipahamkan mereka adalah orang Islam. Kita orang Islam di seluruh dunia, khusus di negeri Pahang ini, sangat merasa bercita, dan kita mengambil kesempatan ini kita cuba membuktikan juga bahawa kita sangat bersimpati dengan mereka, dan kita menganjurkanlah pemutan remu di semua masjid-masjid di seluruh negeri Pahang ini untuk kita sampaikan kepada saudara kita di Palu. Dan alhamdulillah bersama dengan haluan ini kita dapat menggerakkan misi bantuan ini, dan kita berharap misi bantuan haluan ini dapat menyampaikanlah segala pungutan yang kita buat di depan ini untuk masyarakat Islam di Palu luar dapat kita beri bantuan. Okey, Yang Hormat Datuk, boleh Yang Hormat Datuk ceritakan sejumlah kutipan yang telah dibuat dan berapakah masjid-masjid yang terlibat di dalam usaha untuk memberi sumbangan kepada tabung ini? Setakat ini kita ada 628 buah masjid yang terlibat untuk menjalankan pengurutan ini, dan sejauh ini kita dapat mengumpulkan sebanyak 140 ini, dan kita serahkan kepada pihak haluan untuk menyelaraskan bantuan ini kepada sesuai kita di Palu. Okey, itu dalam bentuk bantuan sumbangan keuangan. Jadi saya difahamkan pihak Jabatan Agama Islam sendiri mengambil peluang di atas di atas perkara ini untuk nak mendedahkan kepada dia punya kaki tangan di Jabatan Agama Islam untuk turut serta bagi menyertai misi ini. Ini pertama kalilah rasanya kita akan dapat cadangkan supaya misi ini disertai oleh kaki tangan di Jabatan Agama melalui haluan ini, dan kita hantar mereka ini ialah melalui Badan Kebajikan kaki tangan Jabatan Agama, dan mereka akan bersamalah dengan misi bantuan yang dianjurkan oleh Pak Haluan, dan kita berharap apa ni kali pertama ini kita harap pihak haluan dapat beri bimbingan juga. Disamping kita juga menghantar tokoh yang boleh menyampaikan tazkirah dan sebagainya untuk menyimpang ini, kita juga mendapat maklumat yang baiklah untuk kita sampai kepada masyarakat di sini apa pengajaran yang boleh kita peroleh daripada apa yang berlaku di Palu. Dan seperti kita hantar apa ni, satunya ialah Imam Besar Masjid Negeri dan lagi seorang iaitu Ustaz Nik Mahir selaku ceramah popular di negeri, di samping membantu Ustaz Nik. Jadi itulah komitmen yang begitu mantap dan padu daripada Jabatan Agama Islam bagi membantu saudara kita yang ditimpa musibah tsunami dan juga gempa di Sulawesi, dengan kutipan sebanyak 140,000, dan 3 orang staf daripada Jabatan Agama Islam akan bersama-sama dalam tim yang keempat haluan yang dijadualkan bergerak ke sana pada 2 hari bulan 11 hingga 7 hari bulan 11. Jadi kami daripada pihak haluan Malaysia dan juga haluan di Pahang mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang tidak terhingga kepada Yang Berbahagia Yang Hormat Datuk selaku timbalan pengarah Jaib Pahang yang telah berusaha untuk mendapatkan sumbangan, menggerakkan sumbangan daripada rakyat Pahang melalui kutipan
di masjid-masjid sepanjang bulan Oktober ini. Jadi kita harapkan insya-Allah usaha kita ini diberkati oleh Allah SWT, dan kita harapkan semua dapat mendoakan agar selepas ini kita akan terus mengadakan siri roadshow penerangan kepada masjid, kepada saudara-saudara kita di sini melalui mimbar masjid, supaya kita terus dapat membantu daripada semasa-semasa. Dan juga kita harapkan agar tim 4 yang diwakili oleh 3 orang daripada Haluan dan 3 orang daripada Jabatan Agama Islam dipermudahkan urusan oleh Allah SWT untuk sampai di sana, dan mudah-mudahan sumbangan yang telah diterima daripada semua masyarakat di Pahang ini dapat disalurkan dengan sebaik mungkin secara berperingkat di atas keperluan yang ada di sana. Di scan lintas langsung daripada Hotel Akasa Royal di Pekan bersama dengan Yang Berbahagia, Yang Hormat Datuk Timbalan Pengarah Jaib, dan alhamdulillah kita selesaikan, dan kita sama-samalah berharap agar segala sumbangan diberkati oleh Allah SWT. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.